Assalamualaikum dan salam Sarawak ku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 28 Ogos 2021 bersama saya Vivi Emir Zaika. Tumpuan berita. Kesaling hubungan yang baik antara agensi dalam melaksanakan inisiatif Sarawak Linking Urban, Rural and Nation saluran akan membantu menjayakan usaha untuk mendigitalisasikan Sarawak. Salah satu projek di bawah inisiatif saluran iaitu Sarawak Rural Broadband Network MySRBN yang dilaksanakan oleh Sarawak Digital Economy Corporation SDEC akan merapatkan jurang digital di antara kawasan pedalaman dan bandar Sarawak. MySRBN adalah inisiatif yang menggunakan teknologi Fixed Wireless Broadband FWB di mana pelaksanaannya boleh dibuat dalam waktu yang singkat dengan memanfaatkan infrastruktur yang sedia ada. Sementara itu, Kerajaan Negeri telah berjaya memasang perkhidmatan MySRBN pada 150 tapak sejak penubuhan SDEC pada bulan Julai 2020 untuk menghubungkan kawasan yang kurang diberi perhatian dengan liputan 4G dalam masa 6 bulan. MySRBN akan diteruskan ke tapak-tapak lain terutamanya apabila menara smart yang telah siap dan belum diaktifkan atau menara hantu atau menara tanpa kuali menjelang suku pertama tahun 2022. Berita seterusnya, ADUN Senadin Datuk Lee Kim Shin telah menyampaikan geran tahunan kepada Sekolah Jenis Kebangsaan SJK China C Shung San pada Jumaat bagi tujuan menaik taraf kemudahan infrastruktur di sekolah berkenaan supaya suasana pembelajaran dapat dipertingkatkan. Majlis itu turut dihadiri pengerusi Lembaga Pengurusan SJKC Chung San, Chai Ming Kian, Guru Besar SJKC Chung San, Chu Chung Lo dan Kapitan Ji Ki Hyong. Dalam lawatan berasingan, Datuk Lee yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak turut mengadakan lawatan tapak bagi meninjau perkembangan projek menurap semula tempat letak kereta di Masjid Darul Falah, Kampung Lembah Hijau. Projek tersebut telah disiapkan dan akan memberi keselesaan serta keselamatan jemaah meletak kenderaan khususnya setiap kali waktu solat. Selanjutnya di Bintulu, beberapa buah taman perumahan di Bintulu bakal dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD pada minggu depan. Ahli Parlimen Bintulu Datuk Sri Tiong King Singh berkata, ia berikutan terdapat kes jangkitan COVID-19 yang dikesan kawasan penempatan terbabit. Today, we already locked down Taman Jason over 1 week about 20 cases. So there is another 2 or 3 more taman we're going to target, we're going to lock down. Beliau berkata demikian dalam sidang media yang diadakan di Hotel Promenade Bintulu selepas meninjau proses pengesanan kes aktif ACD di Taman Jason pada Jumaat. Justru beliau menyeru semua masyarakat di Bintulu terutama mereka yang tinggal di bandar supaya tidak balik ke rumah panjang atau kampung serta kekal di rumah jika tiada urusan penting. Ataupun kalau nak beli makanan itu semua, jangan bawa, sekali lagi saya bagi tahu, jangan bawa budak keluar. Jangan bawa budak below 12 years old. Even though kalau 13, 14 years old punya pun jangan bawa keluar. Pasal ada 1-2 cases, kita nampak 14 years. Tanya. Pasal itu hari dia cakap dia ikut dia punya mak pergi shopping. Pergi beli barang. Dia pun kena. So the best is, mak ke apak ke ataupun siapa sendiri pergi beli barang saja terus balik. Beliau turut menggesa semua pemilik premis bilik sewa di atas kedai untuk bekerjasama dengan Lembaga Kemajuan Bintulu BDA, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Bintulu dan Pejabat Kesihatan Bintulu dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan, memandangkan premis terbabit tidak mempunyai kelulusan pihak berkuasa tempatan. Ia susulan peningkatan kes di penempatan bilik sewa berpunca dari kecenderungan pemilik premis membawa masuk orang luar. Kalau tidak mau bekerjasama, saya sudah mencadangkan PDA guna PDA punya apa tu, si logo kamu punya ordinance, kita mungkin rubuh semua. Kita punya partition bilik-bilik itu, kita rubuh semua. Di Kota Semarahan, ahli parlimennya Rubiah Wang menyumbang bekalan makanan basah kepada seramai 100 ketua isi rumah KIR dari Kampung Sebayo yang menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan sejak 21 Ogos. Penyerahan sumbangan itu telah disampaikan oleh Wakil Ahli Parlimen Kota Semarahan kepada Ketua Kaum Kampung Sebayo, Ruda Unong pada Jumaat.
Dalam pada itu, Ruda Unong yang mewakili penduduk kampung berterima kasih kepada Ahli Parlimen Kota Semerahan di atas sumbangan tersebut. Katanya bantuan yang diterima itu secara tidak langsung dapat meringankan beban penduduk di kampung tersebut. Dalam perkembangan lain, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Bahagian Semerahan mengagihkan sumbangan bekalan makanan kepada 8 ketua isi rumah KIR dari Kampung Hilir Sebuyau dan Kampung Tebelu yang dikenakan arahan kuarantin di rumah. Kesemua KIR berkenaan menerima sumbangan bekalan makanan berupa pek beras dan makanan kering pada Jumaat. Bantuan tersebut telah diagihkan oleh Ahli Jawatan Kuasa Sukarelawan Kebajikan Sebuyau kepada Ketua Masyarakat selaku Pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK 2 Kampung tersebut. Sementara itu, Ketua Isi Rumah terlibat merakamkan penghargaan kepada JKM Bahagian Samarahan yang menyumbangkan bantuan tersebut. Beralih ke laporan berikut, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media pada Jumaat telah memutuskan untuk melanjutkan tempoh kuat kuasa prosedur operasi standard SOP sedia ada sehingga 5 September ini. Antara SOP yang masih dilaksanakan adalah seperti tertera. Selain itu, pergerakan rentas daerah dari zon selatan ke daerah lain perlu mendapatkan permit polis dan keputusan negatif ujian RT-PCR atau RTK antigen yang diluluskan oleh KKM. Saringan RTK antigen COVID-19 boleh dibuat di klinik kesihatan yang tersenarai melalui temu janji mulai 30 Ogos 2021. Dalam kenyataan sama, JPBN Sarawak turut memaklumkan pengesanan sebanyak 2,224 kes positif baharu COVID-19 di Sarawak melibatkan 34 daerah menjadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 107,296 kes. Daerah-daerah yang melaporkan kes adalah seperti yang tertera. Turut dimaklumkan bilangan kes baharu mengikut kategori klinikal seperti tertera. Dalam pada itu, 3 lagi kes kematian baharu direkodkan melibatkan 2 lelaki tempatan di Kuching dan seorang di Song. Selain itu, daerah Lubuk Antu telah bertukar ke status merah setelah merekodkan 69 kes jangkitan tempatan dalam tempoh 14 hari yang lepas. Dalam perkembangan sama, JPBNS mengisytiharkan 8 kluster baharu iaitu manakala satu kluster tamat iaitu kluster Sungai Sebatu Meradong. Jumlah kluster yang masih aktif pula sebanyak 126 kluster dan 25 kluster aktif diisytiharkan mempunyai penambahan kes baru seperti tertera. JPBN Sarawak turut memutuskan pengisytiharan, pelanjutan dan penamatan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD seperti yang tertera. Sekian edisi tengah hari bersama saya VBM Riza Ika dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel YouTube. Salam UKAS.